Aminuddin akan menerangkan tentang kurikulum Reggio Emilia. Kurikulum ini telah diambil namanya daripada sebuah daerah yang terletak di Itali, iaitu Reggio Emilia. Kurikulum Reggio Emilia ini juga telah diasaskan oleh Loris Malaguzzi bersama-sama penduduk yang tinggal di kawasan Reggio Emilia selepas berlakunya Perang Dunia Kedua. Kurikulum ini menekankan empat aspek, pertama kanak-kanak, kedua guru, ketiga persekitaran dan juga keempat projek. Aspek pertama, kanak-kanak, di mana kurikulum Reggio Emilia ini sangat menggalakkan kanak-kanak untuk mencukil potensi diri mereka. Kedua, aspek guru, di mana di dalam kurikulum Reggio Emilia ini guru berperanan untuk membimbing kanak-kanak supaya lebih berjaya. Ketiga, aspek persekitaran, di mana kurikulum Reggio Emilia ini sangat menekankan persekitaran yang kondusif serta lengkap untuk membantu pembelajaran kanak-kanak. Dan terakhir sekali, yang keempat, di mana di dalam kurikulum Reggio Emilia ini guru-guru perlu menyediakan projek yang kreatif untuk membantu mengasah kreativiti dan perkembangan kanak-kanak. Seterusnya, kelebihan menggunakan kurikulum Reggio Emilia ini dapat melahirkan kanak-kanak yang mempunyai sikap daya saing, kanak-kanak yang memiliki kreativiti yang tinggi, kanak-kanak yang mempunyai sikap ingin tahu, serta dapat melahirkan kanak-kanak yang mampu untuk berinteraksi dan berkomunikasi dengan masyarakat sekeliling. Sebab utama saya memilih kurikulum Reggio Emilia ini adalah kerana kurikulum ini mencipta keadaan pembelajaran yang menggalakkan serta memudahkan kanak-kanak untuk mencipta kemahiran berfikir dengan sendiri melalui bahasa ekspresi, komunikasi dan juga konektif mereka.